Sekejap eh. Okay Ana. Mana satu ni? Tu nak simpan nak buang? Nak simpan nak buang. Keep or toast? This one keep. Toast buang. Alo. Sisi beli. Sisi beli. Okay. Ni keep or toast? Keep or toast? Nak pakai gimana ni? Keep. Laki panjang. Lagi. Oh, glowy pun puasa. So, sekarang Siti dengar cakap Yana je. Okay.